Hai, hari ini kami akan membincangkan satu tajuk yang amat relevan dan signifikan, yaitu konsep kontrak sosial menurut perspektif tokoh falsafah dan kaitannya dengan rakyat di Malaysia. Hai, salam sejahtera. Nama saya Felicia Usia. Saya memegang nomor metrik BF 24110107 dan saya dari kumpulan 1. Saya ditugaskan untuk membuat pendahuluan bagi tajuk kami, yaitu konsep penting dalam falsafah politik dan pembentukan masyarakat. Baiklah, saya akan memperkenalkan kepada kamu apa itu kontrak sosial. Kontrak sosial merujuk kepada persetujuan tidak resmi antara individu dan kerajaan. Rakyat menyerahkan sebahagian besar kebebasan mereka untuk mematuhi undang-undang, dan sebagai balasan, kerajaan bertanggung jawab melindungi hak, keselamatan, dan kesejahteraan rakyat. Di Malaysia, prinsip ini amat penting untuk memastikan keharmonian dalam masyarakat berbilang kaum. Ia akan menjadi prinsip kepada perpaduan negara dan dasar-dasar pembangunan seperti dasar ekonomi baru. Namun, konsep ini perlu sentiasa disesuaikan dengan cabaran semasa seperti ketidaksamaan ekonomi dan perubahan global. Secara ringkasnya, kontrak sosial adalah kunci kepada kestabilan dan kesejahteraan bersama. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syakina binti Hamid akan membentangkan tentang Al-Mawardi dan konsep kenegaraan dalam Islam. Nama penuh beliau ialah Ali bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi Al-Basri Al-Syafi'i. Beliau wafat pada 30 bulan Rabiul Awal tahun 450 Hijrah ketika berumur 86 tahun. Kontrak sosial yang dimaksud di sini adalah teori yang dikemukakan oleh Al-Mawardi tentang perjanjian atau persetujuan dalam komunitas masyarakat yang mempunyai dampak mengikat. Al-Mawardi adalah ilmuwan yang pertama mengangkat teori tujuan negara dalam berbahasanya. Al-Mawardi menganggap negara sebagai kedaulatan rakyat yang bercantum dari pergantungan antara satu sama lain, kemudian membentuk kontrak sosial. Teori kontrak sosial Al-Mawardi sebenarnya diambil dari apresiasi terhadap praktik politik yang dilakukan oleh Nabi dan Khulafa Al-Rashidin yang dilakukan dalam mencari format tentang pola hubungan antara kepala negara dengan rakyat, yaitu umat di awal masa jabatannya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azalina binti Bani Irfan. Nomor matriks BF 24110081. Hari ini saya ingin membincangkan tentang tokoh Herodotus dan konsep kontrak sosial. Dan kita tahu karya-karya Herodotus ni dia tidak seperti Hobbes, Locke dan Rawls, tapi karya-karyanya ada elemen kontrak. Dia bagi tahu kita bahawa sebuah masyarakat ni dia bersetuju untuk menyerahkan sebahagian kebebasan mereka untuk memastikan perlindungan dan kestabilan sosial. Jadi ini dianggap sebagai asas kepada teori kontrak sosial yang berkembang dalam pemikiran politik. Elemen kontrak sosial yang pertama ialah pemerintahan, di mana beliau membincangkan tentang bentuk seperti monarki, oligarki dan juga demokrasi. Yang kedua ialah hukum. Hukum ni dia macam berfungsi sebagai hubungan antara penguasa dan juga rakyat. Yang ketiga ialah kebebasan, iaitu nilai kolektif masyarakat Yunani untuk melindungi otonomi mereka. Si Athens sebagai contoh. Herodotus ni dia turut mengagumi sistem demokrasi di Athens. Sistem ini setiap warga negara diberikan peluang untuk berparti dalam proses pengambilan keputusan. Kesimpulannya, Herodotus ni dia tidak secara langsung dia merumuskan teori kontrak sosial, tetapi beliau menunjukkan bahawa legitimasi sebuah pemerintahan bergantung kepada persetujuan rakyatnya dan keadilan adalah penting untuk kehidupan bernegara. Dan itu sajalah pembentangan saya mengenai tokoh Herodotus dan konsep kontrak sosial. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Farhana Liana binti Jeffrey dan saya daripada Fakulti Perhutanan Tropika. Hari ini saya akan membentangkan tokoh yang saya pilih ialah John Locke. John Locke merupakan seorang falsafah politik Inggris yang dikenal sebagai salah satu pemikir utama dalam teori kontrak sosial. Antara karya terkenalnya ialah Two Treatises of Government pada tahun 1689. Beliau mengemukakan pandangannya tentang kontrak sosial yang mempengaruhi perkembangan pemikiran politik Barat, terutama dalam hal hak asasi manusia dan hubungan antara individu dengan negara. Menurut beliau, kontrak sosial adalah perjanjian antara individu dengan negara, di mana individu menyerahkan sebahagian dari kebebasannya untuk menciptakan sesuatu pemerintahan yang dapat melindungi hak-hak dasar mereka. Hak-hak dasar ini termasuklah hak untuk hidup, hak untuk kebebasan, dan hak untuk memiliki properti. Antara konsep kontrak sosial menurut John Locke ialah yang pertama, kebebasan alamiah. Sebelum adanya negara atau pemerintahan, individu hidup dalam keadaan alamiah. Kebebasan ini tidak berarti kebebasan untuk melakukan apa sahaja tanpa batas. Yang kedua, hak asasi manusia. Melindungi hak-hak alamiah individu, yaitu hidup, kebebasan, dan properti. Yang ketiga, pemerintahan berdasarkan persetujuan. Pemerintahan hanya sah jika dapat persetujuan daripada rakyat. Dan yang terakhir ialah kedaulatan rakyat. Rakyat memiliki kekuasaan tertinggi dalam kontrak sosial. Antara kaitan konsep sosial dengan konteks masyarakat di Malaysia adalah yang pertama, hak asasi manusia dan kebebasan. Dan yang kedua, kontrak sosial dan perpaduan nasional.
Kesimpulannya, konsep kontrak sosial menurut John Locke menekankan pentingnya pemerintahan yang sah, yang mendapat persetujuan rakyat dan bertujuan melindungi hak-hak asasi manusia. Begitu juga dalam konteks Malaysia, kontrak sosial ini dapat dilihat melalui pelembagaan persekutuan yang berfungsi sebagai asas hubungan dalam kerajaan dan rakyat. Sekian itu saja dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afiq bin Abdul Rahim. BF 24110113 akan menyambung pembincangan mengenai konsep kontrak sosial menurut perspektif tokoh falsafah dan mengaitkannya dalam konteks masyarakat di Malaysia. Tokoh yang akan saya bentangkan ialah Thomas Hobbes. Beliau merupakan ahli falsafah Inggris dan terkenal dengan karya yang berjudul Leviathan 1651. Beliau menubuhkan teori kontrak sosial yang telah disampaikan sebagai asas kepada falsafah politik barat yang moden. Kontrak sosial menurut Thomas Hobbes dapat diringkaskan sebagai perjanjian atau persepakatan antara rakyat dan pemerintah untuk patuh kepada undang-undang bagi menjamin keselamatan, keamanan, dan kesejahteraan. Konsep tersebut dapat dikaitkan dalam konteks masyarakat di Malaysia, yaitu perbincangan dan persetujuan antara pemimpin dari pelbagai kaum di Malaysia yang telah membawa kepada terbentuknya sebuah perlembagaan dan telah dipersetujui untuk dipatuhi oleh masyarakat. Perlembagaan ini menjadi undang-undang tertinggi negara yang perlu dipatuhi. Sekian, terima kasih. Itu sahaja daripada saya. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang tokoh Jean-Jacques Rousseau. Beliau ialah seorang filosof, penulis dan teori politik dari Geneva pada tahun 1712 hingga 1778. Beliau memperkenalkan konsep kontrak sosial, yaitu perjanjian kolektif di mana individu menyerahkan sebahagian kebebasan demi keadilan dan kebebasan bersama. Beliau juga menerangkan tentang keadaan asal manusia. Manusia hidup secara bebas dan tidak terikat di mana-mana peraturan. Namun begitu, ketidaksamaan sosial wujud akibat daripada hak milik dan tamadun menyebabkan keharmonian hidup bersama masyarakat tidak lagi wujud. Seterusnya, beliau memperkenalkan konsep kehendak umum. Konsep kehendak umum ini ialah konsep yang diperkenalkan beliau untuk mencapai kontrak sosial yang seimbang dan harmoni. Konsep kehendak umum ini ialah masyarakat memberikan kebebasan sebagai. Salam sejahtera, nama saya Edwin Sulaiman, nomor matriks BF 24110141 daripada Fakulti Perhutanan Tropika. Hari ini saya akan membentangkan konsep kontrak sosial menurut tokoh falsafah John Rawls. Teori kontrak sosial menurut pemikiran John Rawls adalah berfokus dengan keadilan sebagai prinsip utama. Teori kontrak sosial John Rawls diformulasi dari pemikir klasik seperti Thomas Hobbes, John Locke, dan Jean-Jacques Rousseau. Dalam teori kontrak sosial John Rawls terdapat dua konsep utama, yaitu kedudukan asal dan juga tabir kejahilan. Konsep utama yang pertama yaitu kedudukan asal bermaksud individu yang bebas dan sama berkumpul untuk menentukan prinsip asas masyarakat. Yang kedua ialah tabir kejahilan, yang mana ia proses mengambil keputusan tanpa mengetahui kedudukan sosial. Dalam konsep kontrak sosial John Rawls terdapat dua prinsip keadilan, yaitu yang pertama, setiap orang mempunyai hak yang sama dan kebebasan asas yang luas selagi ia tidak mengganggu kebebasan orang lain. Prinsip keadilan yang kedua yaitu ketidaksamaan sosial dan ekonomi perlulah diatur. Dalam konsep kontrak sosial John Rawls, ia juga menekankan kepentingan komoditi sosial utama, termasuklah hak, kebebasan, peluang, pendapatan, dan kesejahteraan. Antara berkaitan yang boleh ditekankan yaitu kesamarataan di sisi undang-undang. Selain itu, berkaitan di antara keadilan untuk golongan yang terpinggir. Begitu juga dengan dasar ekonomi baharu di Malaysia, yaitu DEB, yang diperkenalkan untuk mengatasi ketidakseimbangan ekonomi antara etnik. Berkaitan yang ketiga, yaitu pengiktirafan keperluan khusus. Rawls menyatakan bahwa keadilan tidak bermakna kepada kesamarataan mutlak. Dalam masyarakat majmuk di Malaysia, keperluan khusus setiap etnik perlu diambil kira, termasuk hak keistimewaan bumi putra dalam pendidikan dan pekerjaan. Berkaitan yang keempat, yaitu kontrak sosial tidak tertulis. Walaupun istilah kontrak sosial
tidak disebut secara spesifik dalam perlembagaan Malaysia, persepahaman antara kaum Melayu, Cina, dan India semasa mencapai kemerdekaan mencerminkan prinsip-prinsip kontrak sosial yang membentuk kepada asas negara. Berkaitan yang kelima, akses kepada pendidikan. Rawls menekankan bahawa pentingnya akses kepada peluang pendidikan yang sama bagi semua individu. Di Malaysia, usaha meningkatkan akses pendidikan kepada semua lapisan masyarakat adalah penting untuk mencapai keadilan sosial. Berkaitan yang keenam pula, yaitu keseimbangan antara hak dan tanggung jawab. Konsep Rawls juga berkait dengan keseimbangan antara hak individu dan tanggung jawab sosial. Setiap warga negara Malaysia mempunyai tanggung jawab untuk menghormati kontrak sosial demi keharmonian dan kestabilan negara. Seterusnya, berkaitan yang ketujuh, perlindungan hak asasi manusia. Kebebasan asas mencerminkan perlunya perlindungan hak asasi manusia bagi semua warga negara. Di Malaysia, ini termasuk hak bersuara dan berkumpul secara aman. Seterusnya, berkaitan yang ke-8, yaitu kestabilan sosial. Kestabilan sosial adalah penting untuk keadilan. Ia bagi menjaga kestabilan antara berbagai kaum. Berkaitan yang terakhir, itu peranan pemimpin dalam memelihara keadilan. Pemimpin di Malaysia perlu memahami semangat kontrak sosial itu untuk memastikan keadilan ditegakkan bagi semua lapisan masyarakat, termasuk memastikan dasar-dasar kerajaan selaras dengan prinsip-prinsip keadilan yang ditegakkan oleh Rawls. Natijanya, dalam era pasca moden ini penting untuk konsep kontrak sosial ini dipahami semula, terutama sekali dalam pemahaman dari segi istilah asalnya. Tidak hanya dari segi kesamarataan, keadilan, kebebasan, bahkan mendalami nilai moral. Nilai moral ini perlu untuk diterapkan semula ke dalam diri setiap individu pada masa kini. Teknologi yang canggih konsisten menghakis nilai tersebut. Kemajuan sesebuah negara, khususnya di Malaysia, hendaklah mengambil kira konsep kontrak sosial ini. Sekian, terima kasih. Semoga perbincangan ini memberi pemahaman yang lebih baik tentang konsep kontrak sosial dan kaitannya dengan rakyat kita di Malaysia. Sekian, terima kasih atas perhatian Anda. Bye.